Aminah, tepuk tangan. Beli buku, gambar, jeruk manis, gula Jawa, tengah laut biru, baju merah, hati ayam jago lari. Hore. Halo. Halo. Aminah beli. Pertamanya lali aku. Aminah beli. Cabe. Beli ayam. Orang yang bertasu lali ya, Be. Pertamanya beli ban buku. Beli buku. Buku? Buku. Buku merah. Buku tulis. Ah, sudah semua. Pacik ngarang dhewek we. Buku. Gambar. Halo. Halo. Aminah beli buku. Buku. Gambar. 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 Gambar jeruk. Jeruk. Manis. Manis. Gula. Gula. Jawa. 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 Tengah. Tengah. Laut. Laut. Bilu. Biru. Bilu mata. Biru. Bilu. Biru. Biru apa? Baju. Ayo ayo kene. Aminah beli buku. Buku. Ambal. Gambar. Lo. Jeruk. Telur. Manis. Manis. Gula. Gula. Jawa. Salah. Gula. Gula. Salahnya. Salahnya. Gula. Gula Jawa. Ya salah kowe. Gula iki manis. Gula. Cepet. Apa? Apa apa gula apa? Manis. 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 Terus. Manis. Manis madu. Oh salah. Manis. Siap? Siap. Aminah beli buku. Buku. Gambar. Gambar. Jeruk. Jeruk. Manis. Manis. Gula. Gula. Jawa. Jawa. Tengah. Tengah. Laut. Laut. Biru. Biru. Baju. Baju. Merah. Merah. Merah hati. Hati. Ayam. Ayam. Potong. Ayam jagung. Jagung dah semua. Kok ayam jagung? Ayam apa? Jago nyok. Ayam jago. Jago? Nari. Nari, yore!